Okey, assalamualaikum dan selamat sejahtera. So, saya Aidil Yusof daripada Media Gerakan. So, pagi ini kita berada di bilik gerakan di Asahan. So, kita ada rezeki untuk bertemu buah dengan calon Asahan daripada Perikatan Nasional, saudara Dennis Basir. So, kita akan tanya apa keadaan ataupun situasi di PRN Melaka sekarang, terutamanya di Asahan lah. So, jom. Okey, nama saya Dennis Basir, calon 04 N10 Dun Asahan. So, saya merupakan anak jati Negeri Melaka lah, mewakili Parti Perikatan Nasional untuk pilihan raya Negeri Melaka kali ini. Okay, kalau kita lihat bagi Dun Asahan N10, kita mempunyai pertandingan ataupun perlawanan 6 penjuru. 6 penjuru di mana kita mempunyai 3 wakil daripada parti dan 3 calon bebas. Setakat ini saya rasa ni hari yang ketiga, hari keempat dan suasana di sini, kalau kita lihat, kita pun tahu suasana pilihan raya kali ini bukan macam yang sebelum-sebelum ni. Jadi tidaklah dikotak-katikkan ataupun tidaklah kita nampak dia punya ceramah ataupun secara besar-besaran. Semua calon saya percaya sedang berkempen secara cara mereka yang tersendiri. Dan manifesto saya lebih berteraskan kepada isu-isu setempat daripada kita bercakap pasal isu-isu di peringkat persekutuan. Dan kalau dilihat berkenaan dengan pam minyak dan juga mesin ATM ni merupakan satu isu yang besar, merupakan satu cabaran yang besar, terutama ni bagi penduduk ataupun rakyat negeri, rakyat Dun Asahan. Dan yang kedua ialah dari segi penyelesaian sistem perparitan, sistem longkang. Walaupun kita nampak benda tu kecil, tapi perkara tersebut yang menjadi satu masalah harian kepada penduduk di sini. Manifesto yang telah saya utarakan ini ialah manifesto yang utama. Tapi jikalau saya diberi peluang 5 tahun tu, ada banyak masa. Jadi saya rasa banyak lagi perkara yang saya boleh bawa ke Dewan Undangan Negeri, terutamanya mewakili penduduk Asahan. Bagi saya, memang mereka berpengalaman dari segi politik, berpengalaman dari segi umur, mempunyai banyak kemahiran dari segi mempunyai karismatik mereka yang tersendiri. Tetapi bagi saya, sebagai seorang belia yang telah terlibat dalam aktivis belia selama 9-10 tahun yang lalu, saya percaya saya mempunyai kemahiran saya yang tersendiri yang mungkin merupakan ciri-ciri yang akan diterima oleh rakyat ataupun penduduk Asahan. Jadi isu muda ataupun orang kata berlawan dengan pihak yang besar bukan menjadi sesuatu isu. Itu bukan sesuatu perkara yang menjadi satu halangan kepada saya. Tapi bagi saya, apa yang saya ingat, saya akan bagi yang terbaik. I will do my best. Terima kasih, sebab rakyat sekarang pandai menilai. Dan apa yang saya akan katakan, terima kasih, dan saya akan bangkit kembali dengan melakukan lebih banyak aktiviti dalam masa terdekat. Jadi bagi saya, itu saya kata berbalik pada soalan Aidil tadi, di mana saya merupakan calon muda. Jadi bila saya calon muda, saya masih boleh bangkit kembali. Dan ini saya punya kata-kata saya lah. Seruan saya memohonlah, yang paling pasti saya memohon memberikan saya satu peluang untuk mewakili semua di Dewan Undangan Negeri dan menjadi satu suara, menjadi satu medium kepada semua, supaya kita boleh membawa suara belia, suara anak muda, suara penduduk, suara warga mas, suara pakcik, suara makcik, semua ke Dewan Undangan Negeri. Sebab saya mewakili semua. Dan tidak ada racial card atau sebarang yang dimainkan di sini, sebab saya mewakili semua komuniti di sini. So, boleh saudara ni bagi tahu, jom undi Perikatan Nasional? Yeah. Okay. Undilah Perikatan Nasional, undilah saya untuk Dewan Undangan Negeri Asahan N10.